Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengar jelas suara saya? Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jelas tak suara saya? Okay, so saya nak minta sebelum ni siapa yang tak mark attendance, please mark attendance eh, sebab saya nak check attendance lepas ni. So yang kedua saya nak minta ada wakil tolong bacakan doa sebelum kita mula. Okay, terima kasih Danish. Okay, so untuk kelas hari ini, sebelum kita proceed kepada subtopik baru, learning outcome yang baru, okay, saya nak go through sikit example ataupun tutorial soalan nombor 3 dengan soalan nombor 4 yang awak submit. Saya dah check, cuma saya tak return balik lah sebab saya tengok majoriti membuat kesalahan yang sama. Okay. Walaupun you dapat final answer yang betul, tapi saya bukan nak awak dapat final answer yang betul sahaja. Saya nak jalan kerja yang betul. So saya check jalan kerja sebenarnya. Okay, so saya nak saya buat kelas hari ni pun tak lama. So masa yang lebih nanti saya nak awak buat correction and resubmit balik resubmit bagi siapa yang buat kesalahan lah. Buat correction and resubmit. So, contoh yang pertama saya nak tegur adalah contoh soalan nombor 3 ni. Okay, soalan nombor 3 ni adalah melibatkan vector 2 dimension, betul tak? Then you have to resolve. So, kalau tengok dekat sini. Lambat sikit saya punya screen. Okay, so ini soalan nombor 3A. So, skrip ni dah buat betul dah. Final answer dah betul dah. Cumanya apa step yang missing yang dia tak buat dekat sini? Siapa perasan? Anyone? Safwa atau tak Safwa? Perasan tak apa dia yang missing kat sini? Apa dia? Kalau berbalik kepada video yang saya bagi 6 step. Step yang pertama, resolve. Step. Macam mana? Buat sikit. Okay, arrow untuk AX. Okay. Dan lagi satu, arrow untuk AY. Maksudnya kat sini, ramai majoriti tak lukis component vector iaitu step yang kedua. You have to draw component vector. So, kalau saya tengok dekat sini, okay. Kawan awak ni dah draw AX. Okay, dah draw AX. Tapi AY dia tak tahu kat mana. Tak ada pun. Label pun tak ada. Arrow pun tak ada. Okay, so untuk AY. Sama juga untuk BX dengan BY. BY pun tak ada. BX pun tak ada. So, saya tak nampak step yang kedua. Saya tak nampak step yang kedua iaitu drawing component vector. Majoriti tak buat lah. Ada yang buat tapi majoritinya tak buat. So saya nak buat correction lah. So, step 2. Drawing
component vector. Dan lambat sikit keluar kat open screen. Okay. So untuk AX, contohnya AX. Okay. Okay, kena draw, ada arrow dan kena label sebagai AX. Nampak dah keluar kat open screen sekejap lagging. Okay, so dah ada dah AX. Okay, mesti ada arrow dan mesti ada label. Barulah barulah betul awak punya lukisan vektor. Eh, sebab saya bagi tahu dah vektor mesti ada arrow, mesti ada tail. Okay, kemudian AY pun kena lukis. Dah lukis label. Bila lukis dah label, baru you boleh buat equation. Bukan dengan equation yang ke step yang ketiga. Okay. Dan kedua, kalau ada dua vektor, component vektor pada axis yang sama, mungkin awak tak bahagikan, awak tak buat satu persatu macam saya buat dalam video, saya buat vektor A, saya draw X dengan Y axis. Kemudian saya buat X dengan Y axis yang lain, saya draw vektor B. Saya tak gabung pada gambar rajah yang sama. Okay. So, saya perasan ada juga yang buat pada gambar rajah yang sama, tak asing kan? Okay, kalau you betul tak nak asing kan? You kena draw juga BX dengan BY. So, kalau BX, you nak draw macam mana, you pastikan ada dua kepala, ada dua arrow kat situ and then BX. So, kat situ boleh indicate ada dua vektor berada pada komponen X axis. Okay, sama juga untuk BY. Tak boleh draw line and label tanpa kepala. Salah, sebab vektor dia mesti ada arrow to show the direction. Then drawing the component vector adalah salah satu step yang wajib awak kena buat every time melibatkan vector. Okay. Sama macam soalan yang lain. Soalan B, soalan C, you kena draw. Sebab tu saya punya suggestion, kalau tengok pada video yang saya bagi, guideline yang saya bagi, saya nak awak asingkan vector A asing, vector B asing. Senang untuk you lukis component vector. Okay, so itu perkara yang pertama. Ada soalan tak setakat ni untuk soalan nombor 3 yang you confuse? Sambil-sambil you buat tu you confuse. And then awak nak kita bincang. Ada tak? Okay, so kalau tak ada saya pergi soalan nombor 4. Okay, kalau tengok pada soalan nombor 4 ni pun saya tak terima sebab tak ada drawing langsung. I cannot see mana vektor dia semua. Vektor mesti ada drawing. When involve vektor, apa-apa soalan, any chapter, bila melibatkan vektor, you need to draw. Itu jalan kerja yang paling penting. So, saya nak yang skrip ni, Tuan Badan dia minta tolong buat correction. So, kita tengok skrip yang ada drawing. Okay, ni soalan nombor 4. Soalan 4, A, B dengan C, ada sedikit je yang message, personal message saya tanya macam mana nak buat. Tapi majority saya tengok ada yang buat kesalahan juga. Maksudnya, sebab you dah ada final answer kat belakang, saya risau you just tengok pada final answer belakang tanpa you tahu jalan kerja yang betul. Okay. So, untuk soalan nombor 4 ni, dia nak component vector, dia suruh buat saya component vector X dengan component vector Y.
Okey. Tetapi untuk soalan A, kalau you tengok ini, ini adalah jenis vektor apa? Saya nak tanya Azrin atau tak Azrin? Okey, Azrin, yang ini jenis vektor apa? One dimension ataupun two dimension? Okay, good. One dimension. Macam mana awak tahu dia dah one dimension? Apa ciri-ciri yang awak tengok untuk jadi the one dimension? Okay, good. So, karakter yang pertama, dia tak ada degree. Two dimension pun ada arah, ada magnitude. Tapi two dimension dia ada degree ataupun dia ada theta. Untuk one dimension tak ada theta. Yang kedua yang boleh tengok macam adalah dia sebab dia betul-betul menegak. Dia betul-betul melintang. Dia horizontal. Dia horizontal. Dia bukan menegak. Dia bukan duduk senyek. So kalau betul-betul menegak ataupun melintang, horizontal ataupun vertical, can be considered as one dimension. Okay, so bila one dimension bermaksud, okay, no need to resolve. Sebab fungsi resolve, awak pun tahu kan, fungsi resolve adalah kita nak menegakkan ataupun kita nak melintangkan vektor yang sengit. So kalau dia memang dia melintang, confirm-confirm dia tak perlu proses resolving a vector. Sebab dia dah betul-betul melintang. Okay, so bila dia tak perlu resolve, dalam equations, okay, dalam equation bermaksud dia tidak perlu kena, tak perlu consider dalam equation, tak perlu consider cos ataupun sin. Untuk kita buat equation component vector dia, tak perlu consider cos ataupun sin sebab kita tak melalui proses resolve. Tetapi awak kena faham, vector dia ada sign convention. Dia boleh jadi positif, dia boleh jadi negatif. So kalau tengok kat sini, kawan awak buat, so equation AX akan jadi kat sini. Awak kena tahu disebabkan A, vector A berada pada component vector positif X. So it means that awak punya equation kena letak positif. Kena letak positif. Sekejap, lambat. Okay, so untuk komponen vektor Y bagi vektor A, komponen vektor Y untuk vektor A, dia akan jadi kosong lah. Sebab apa? Tak ada apa-apa vektor pun pada komponen Y, kosong. Memang tak ada apa-apa. Okay, so itu untuk A. Okay, untuk A tu mungkin ramai yang betul sebab dia accidentally awak letak positif. Okay, sebab dia to the right. Tetapi bila saya tengok soalan C, ramai yang salah. Tapi skrip ni dia buat betul. Sebab saya rasa ramai yang salah sebab awak confident yang dia tak perlu resolve dan awak terlupa untuk consider dia punya sign convention. So tak perlu resolve maksudnya tak perlu consider cos ataupun sin, tetapi masih kena consider dia punya positif ataupun negatif. So awak tengok vector R ni, dia one dimension dan dia berada pada positif x axis. Positif x axis, so bermaksud positif pula, saya ulang balik, dia berada pada component negatif x, component negatif x. So bermaksud awak punya equations untuk Rx, ini guna simbol B, saya tak tahu lah macam mana boleh jadi simbol B boleh jadi Rx sebenarnya. Okay, so Rx sama dengan negatif 25. Negatif 25, kena tak negatif. Tapi majority script
terlupa letak negatif. Sebab apa? You missing step yang ketiga. Step yang ketiga, saya maklum dalam video, kena tengok dia duduk dekat vektor, komponen vektor yang mana. That's why you takkan silap. Dan kalau you buat step yang kedua, kemungkinan you takkan silap step yang ketiga. Sebab you dah nampak lah directions R adalah ke arah negatif X axis. Okay, sama juga macam soalan. Okay, yang lain semua tu dah mention ni. Saya nak. Okay, so ada soalan tak nak tanya? So, saya nak awak buat balik. Siapa yang buat salah, yang tak draw ataupun tolong yang tak tanda. Saya sebab saya minta you hantar yang bertanda. Okay, please betulkan. Bertanda maksudnya saya pastikan awak dah check belum jawapan awak dengan jawapan belakang. Okay, siapa yang missing step yang kedua, tak draw component vector. So, saya nak awak betulkan balik and dalam Google Classroom tu dia boleh resubmit balik. So, resubmit balik dekat saya. Boleh? Dan saya nak ingatkan untuk malam ini, okay, so untuk malam ni, supaya kita punya perjalanan kelas kita berjalan dengan lancar dan awak faham apa yang saya nak sampai, saya nak ajar malam ni, which is the last subtopic untuk chapter 1. Kita akan masuk chapter 2 minggu hadapan. Okay, so saya minta awak tengoklah video yang saya dah list dalam message, dua video yang penting ni, and faham. Sebab dalam kelas kelas malam lagi, saya terus jump to example. Saya dah tak repeat balik, saya just terus pilih example soalan untuk kita discuss sama-sama. So in order to make sure you understand the content for tonight, so you need to watch these two video. Tengok dan faham. Boleh? So, masa yang ada ni, saya lepaskan awak untuk buat correction untuk tutorial chapter 3, soalan 3 dan soalan 4. And dah habis buat tu, terus tengok video yang untuk sebelum masuk kelas saya malam ni. Okay, boleh jelas semua orang? Okay, so kalau tak ada apa-apa, saya end the voice call. Pastikan siapa yang tak mark attendance, please mark the attendance. Saya tengok yang ada sekarang ni hanya 27 orang sahaja yang ada kelas ni. So, actually you ada 29. So, missing 2%. So, please mark the attendance, okay? Okay, so assalamualaikum. Jumpa awak malam saya. Sama. Ya. 8:30.